Okay. Ada yang berada siapa je? Okay, kat sini kita ada 7 connecting wire. Satu box, computer, anchor, dry cell holder, dry cell 2, switch and radio step. Okay. So first kita kena test voltmeter dulu. So, kita tengok. Kalau macam ni, kita kena terbalikkan. Yes. Ya. Lemak sangat ni. Bateri lemah. Okay, so bila daripada macam ni, kita just nak test voltmeter. So kita boleh sabut yang negatif kan? Sabut yang negatif je. Sebab kita guna Dyson dengan semua benda. Lepas tu kita pasang dengan ammeter. Stop. Ah, kejap. So maksudnya dia betul lah. Dia tak lipat ke belakang. So teruskan. Buka ni. Setiap kali kita sambungkan, kita kena check. Setiap kali kita sambungkan dekat Apple Test baru, kita kena check function kita. Kalau tak function, kita kena either ubah ni ke sini, ni ke sini. So next kita ambil EOS kan. Kita cabut yang kita dah test tadi kan. Cabut yang ni. Ni kan kita dah dapat kan. Kita cabut yang ni. Dan negatif ni. Sebab tadi kita pasang positif-positif. So lepas positif-positif ni dia awal je. Kalau negatif-negatif, semua. Maksudnya macam mula-mula positif. Seterus-terusnya tu kena negatif. So kita pasang, mula-mula kita pasang kat sini. Ini negatif, ini positif kan? Kan hitam merah. So next kita pasang kat sini tau. Jangan pasang kat sini, jangan pasang kat sini. Dekat sini. Di sini dengan sini. So kita test lagi. Kita tengok. Kalau kita gerak dari stand ni, emitter ni gerak. Gerak. So kita cabut. Kita pasang dekat apparatus yang seterusnya. Itu bug. Sebab kenapa? Sebab kalau switch ni kalau kita pasang pun, bug dia akan melayu. Kalau dapat dekat Dyson lagi. So ni kan hitam. So kita pasang dekat merah. Nampak tak? Dia ada lampu atas ni. Nanti kita adjust your step, nanti dia akan terus nampak. Ya. So, kita dah pasangnya, kita buat apa, kita dah test pasal kita. Sambung balik. Kita sambung dekat Swiss. Swiss pun kita kena sentiasa try and error kan. Kita hitam. So, dia jadi merah. Kalau korang rasa macam tak yakin, kalau macam betul ke? Korang kalau tengok bab tu ni ada gitu. Kalau tak menyala, tu balik tanya lah. Okay, kan dah pasang kan? Pasang dekat, tunggu ni. Kaisal. Allah. Dia tengok. Ya. Okay. So, next. Just tengok diagram ni. Diagram ni kita dah pasang semua ni. Tapi kita jangan connectkan sekali dengan V ni sebab V ni di parallel. So, kita kena buat. Sepasang. Yang ni nak tahu negatif positif, try and error. Kita rasa try and error you. Okay, pasang-pasang Swiss. Kenapa pasang? Alah, dah pasang tu. So, tapi kenapa tak ada punya voltmeter di flat ke kiri, which is tak ada value. So, kita kena tukar. Arak-arak, kakak-kakak semua faham. Ya. So, adjust your step. So, dekat prosedur, dia punya manipulated variable adalah 0.4, 2.8, 3.2. So, kita adjust dekat your step ni. Untuk dapatkan 0.24 ampere. So, kita adjust. Kita adjust. Mungkin sebab kita guna 5. So, kita kena ubah pergi sini. Nampak? Sebab yang ni kan 5 ampere. Kita nak baca yang kecil je yang bawah. So, kita baca yang kosong. Kosong.
makan sampai dah balik dulu. So kita kena guna skill yang betul. So kita nak apa tadi? 0.4? 2.4 kakak sikit. Oh, situ nampak tak? So kita tengok lampu dia, lepas tu kita record reading of word meter dia. So reading kita berapa? Lepas tu teruskan dengan buat column lain. Lepas tu buat table. Table ni bubuk sikit. Kamu macam orang ni. Cikgu dah, cikgu. Okay, that's all. Dah belum? Dah, cikgu cakap bye dekat vlog. Dah? Dah, cakap bye dekat vlog. Cakap bye. Bye.